Assalamualaikum. Bersama-sama saya sekarang ialah guru penyolong kananku kurikulum SK Sura, Encik Muhammad Fazli bin Arifin. Assalamualaikum. Apa khabar, Encik? Waalaikumsalam. Alhamdulillah, baik. Apakah tujuan program ini diadakan? Baiklah, perjalanan metadesik ini diadakan adalah untuk memilih peserta daripada Sura ke perjalanan metadesik peringkat daerah Dungun. Mengapakah program diadakan terlalu awal, iaitu pada minggu kedua memandangkan persekolahan baru bermula selama 2 minggu? Baiklah, perjalanan metadesik ini diadakan terlalu awal kerana peringkat daerah akan diadakan pada minggu hadapan. Jadi sebab itu kita terpaksa juga mengadakan perjalanan metadesik ini pada minggu ini. Berapa orangkah murid SK Sura yang akan dihantar ke peringkat daerah? Peserta-peserta daripada Sekolah Pemasang Sura, kita akan pilih seramai 6 orang lelaki dan juga 6 orang perempuan, iaitu seramai 12 orang semasa. Terima kasih, Cikgu. Kami daripada pihak Sura Channel mendoakan SK Sura akan terus berjaya. Okay, terima kasih.